Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, terima kasih kepada saudara Muhammad Izzuddin yang telah memberikan kita sokongan teknikal ya. Menyediakan pautan, menyediakan apa ni Zoom kita pada petang ini. Terima kasih juga kepada Cikgu Mira eh, ya, yang akan bertindak sebagai moderator pada sesi kita yang akan datang. Terima kasih juga kepada Cikgu Al-Hadi yang akan membuat perkongsian selepas sesi saya tamat nanti. Dan juga kepada, ada dampak Dr. Nazah tadi, dan juga kepada semua guru-guru yang dikasih sekalian. Pada sebelah petang ini, saya akan kongsikan sedikit lagi Bahan-bahan ataupun uh, sisipan untuk uh, cikgu jadikan sebagai apalah. Kalau cikgu nak cuba nanti di kelas ataupun nak cuba bersama-sama dengan uh, murid cikgu, bolehlah. Eh? Jadi, uh, daripada awal dulu saya menggunakan pendekatan kognitif uh, science, sains kognitif. Okey. Uh, untuk menerangkan bagaimana pembelajaran berlaku. Uh, sebab apabila kita faham bagaimana pembelajaran berlaku dalam kalangan anak-anak kita, murid-murid kita, jadi nanti mudah untuk kita melaksanakan pembelajaran bermakna. Jadi saya secara anso-anso akan bergerak ke arah uh, pembelajaran bermakna itu, tapi saya nak letakkan asas yang apa ni, yang yang sebaik mungkin untuk cikgu-cikgu semua memahami bagaimana pembelajaran itu berlaku bila kita boleh bila kita faham bagaimana pembelajaran itu berlaku jadi mudah untuk kita melaksanakan apa ni, pengurusan menguruskan perkembangan pembelajaran dalam kalangan apa ni murid-murid kita. Jadi sebelum ni saya dah berikan sedikit input tentang proses perkembangan pembelajaran yang perlu cikgu-cikgu semua apa perhatikanlah ya. dia bermula dia pada peringkat tahu. Ya, peringkat tahu. Tahu maksudnya dia boleh mana kalau ayat-ayat yang digunakan kemahiran yang digunakan itu seperti boleh menyatakan ya boleh mengenal pasti boleh menyenaraikan itu berada pada peringkat tahu ah ha? peringkat tahu maksudnya anak-anak ini akan kalau kita kaitkan dengan proses pembelajaran dia akan memasukkan maklumat yang dia pelajari itu ke dalam ingatan yang ke pendek. Okay? Dan cuba mengaitkan apa yang sedang dia belajar itu dengan apa yang dia telah tahu. Yeah? Nah, itu proses. Kita panggil proses pemerolehan. Yeah? Pemerolehan. Acquire. Dalam bahasa Inggeris kita panggil istilah acquire. Pemerolehan uh, maklumat yang dimasukkan ke dalam ingatan. Ingatan Pertama, dimasukkan ke dalam ingatan jangka pendek ataupun ingatan uh, belajar, bekerja, the working memory dan cuba dikaitkan uh, dengan apa yang telah dia tahu yang terkandung di dalam ingatan jangka panjang ataupun long term memory. Kita kena ingat bahawa apa yang telah dipelajari oleh murid-murid uh, oleh oleh murid-murid kita semuanya kalau dipelajari saya gunakan istilah jika yang jadi pelajari dia akan disimpan di, di dalam jang, apa ni ingatan yang kepanjang ya yeah. yeah. tapi tak semua apa yang uh, dipelajari itu akan kejayaan cucu saya dia datang apa ni dia datang kongsi ya eh? Okay. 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 Uh, tak semua yang kita disimpan itu akan kekal kalau tidak di kita panggil di diperolehi semula. Uh, dia dalam bahasa Inggeris dia gunakan istilah retrieve, retrieval uh, activities eh? retrieve panggil balik boleh dipanggil semula uh, baru dia boleh ceritakan apa yang telah dia tahu. Peringkat yang kedua ialah faham. Faham ni maksudnya Uh, maklumat berkenaan okey telah pun dimantapkan dengan menghubungkan uh, apa ni uh, dengan apa yang telah mereka kuasai sebelum ini yang mereka telah pelajari sebelum ini apa yang mereka dah tahu itu dia dibuatkan connection okey uh, sebab tu dia boleh memberikan penerangan memberikan contoh-contoh berdasarkan apa, apa ni pengalaman ataupun pengetahuan sedia ada mereka. Dia bukan mengulang-ulang apa yang sama, tapi dia boleh mengungkapkan perkara yang baru dipelajari itu dalam bahasa dia sendiri. itu maksud dia faham. Bahasa dia sendiri itu sebab dia dah dapat kaitkan dengan pengalaman ataupun dengan pengetahuan yang telah dia kuasai. jadi itu maksudnya faham. Dan ini menjadikan apa yang dia tahu itu, yang dia telah pelajari itu lebih bermakna. Ini kita panggil asas kepada pembelajaran bermakna itu ialah membina makna itu. Okay? Dan ianya berteraskan kepada kepahaman. Setelah dia faham untuk kita mantapkan lagi apa yang dia faham itu uh, pelajar murid-murid kita boleh mengaplikasi untuk menyelesaikan masalah untuk apa ni memberikan cadangan-cadangan dan sebagainya nah itu di peringkat aplikasi okey aplikasi itu dia akan mengaitkan lebih banyak lagi apa apa ni pengetahuan sedia ada dia banyak yang dapat dikaitkan mungkin dia kaitkan dalam bidang yang lain dalam disiplin yang lain ya yang ada dalam dalam ingatan jangka panjang. Jadi perkaitan dia lebih lebih banyak apabila dia boleh mengaplikasi. Makin banyak ikatan itu makin kukuh apa yang pembelajaran telah dilalui oleh anak-anak berkenaan eh oleh pelajar murid berkenaan. Dan langkah seterusnya ialah untuk meningkatkan penguasaan penguasaan ni dalam bahasa Inggeris kita panggil mastery. Banyak kita dengar kan mastery learning. Di mana anak-anak telah menguasai apa yang telah dipelajari. Sebab kaitan dengan pengetahuan sedia ada tu sudah sangat kukuh. Banyak dia punya connection. Connection. Eh? Dia buat connection tu banyak. Kalau faham tu connection tu terhad tapi bila dia de peringkat penguasaan itu pergi kepada a uh, rajah yang terakhir itu kita tengok dia dah kita tengok dia punya link dia tu pautan dia tu sudah jadi lebih tebal. Masalah nah, peringkat awal tu dia buat kaitan yang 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 awal itu uh, pautannya nampak nipis je garis tu kan. Nah, tapi dia bila dah mantap, uh, dia mantap ni maksudnya dia dah boleh mengaplikasikan apa yang dia pelajari itu dalam konteks yang berbeza-beza. Kita panggil multi konteks, konteks yang berbeza-beza. Mungkin aplikasi itu konteks yang tertentu, tapi penguasaan dia dia boleh dia boleh menggunakannya dalam pelbagai konteks. Jadi aplikasi dan penguasaan ini kita namakan dia sebagai uh, pemindahan. Bahasa Inggeris kita panggil dia transfer. Jadi kita nak supaya pengetahuan yang diperoleh oleh anak-anak ini dia transferable. Boleh dipindahkan, digunakan dalam pelbagai konteks ataupun dalam pelbagai disiplin. Contohnya dia belajar sesuatu dalam matematik, dia boleh gunakan dalam sains. Dia boleh gunakan dalam mata-mata pelajaran yang lain, dalam bahasa dan sebagainya. Ha, sebab tu saya sebutkan sebelum ini pun saya sebutkan. Jadi dalam usaha kita ini ialah kita pembelajaran tu ada tiga peringkat. Okay, peringkat uh, pemerolehan, acquiring, acquire, peringkat membina makna, mini making dan peringkat pemindahan, transfer. Jadi transfer ni ada dua jenis. Satu pemindahan dekat, near transfer. Satu pemindahan yang jauh, far transfer yang part transfer tu dia akan pergi kepada aspek pada peringkat pemeriksaan itu dia punya peringkat tapi proses pengembangan tu tahu faham aplikasi dan penguasaan jadi saya harap ini boleh dijadikan sebagai panduan kepada kita apabila kita merancang apa ni pengalaman pembelajaran untuk anak-anak untuk murid kita kita mikir aspek berkenaan jadi kita tak mahu dia hanya berhenti setakat tahu sahaja. Setakat faham sahaja. Setakat aplikasi sahaja. Tapi kita nak bawa dia sampai ke peringkat penguasaan. Sebab tu kalau kita rujuk dalam standard prestasi di SKP tu. Kalau contohnya matematik. Ya, penguasaan ni dia boleh menyelesaikan masalah bukan rutin. Masalah bukan rutin ni maksudnya masalah yang Uh, bukan dalam dalam disiplin yang khusus tapi dia boleh gunakan dalam pelbagai uh, disiplin. Sebab tu dia kata bukan rutin dan anak-anak sebenarnya boleh buat kalau kita bimbing dan kita rancang. Uh, dengan Trity ya. Dan uh, saya juga uh, sebutkan bahawa untuk melakukan semuanya itu sama ada kita nak memberikan bimbingan ke nak memberikan sokongan dan akhirnya anak-anak ni boleh melaksanakan pembelajaran kendiri self directed learning pembelajaran ke arah kendiri self directed learning ataupun self regulated learning dia perlukan kepada sokongan dan juga bimbingan dan perlu ada banyak kita panggil latihan okey latihan yang memberi Memantapkan lagi apa yang telah dipelajari oleh anak-anak. Dia tak boleh tinggalkan begitu saja. Dia tak boleh simpan je dalam ingatan jangka panjang. Tapi dia perlu dipanggil semula, digunakan, dikaitkan dengan yang lain-lain. Barulah dia akan boleh uh, pergi ke peringkat yang kita panggil self-directed learning ataupun self-regulated learning tadi. Pembelajaran kendiri ataupun pembelajaran terarah kendiri. Ya. Yeah? Pemerintah uh, kita panggil pembelajaran regulasi kendiri. Sama ada regulasi kendiri ataupun terarah kendiri. Tetapi anak-anak tu dah boleh uh, tanpa uh, tanpa ada sokongan dan juga bimbingan guru-guru dia dah boleh menggunakan. Dan inilah yang kita nak sebenarnya. Nanti dalam hidup mereka boleh gunakan dalam kehidupan mereka. Uh, dia boleh gunakan nanti selepas Uh, alam persekolahan di pergi ke alam pembelajaran yang lebih tinggi apa yang dia belajar tu masih lagi relevan dan boleh di, diaplikasikan dan latihan-latihan itu perlu dirancang ha nah, ini ada dua jenis latihan ada dua jenis latihan yang saya kongsikan di sini yang pertama ialah latihan menjarakkan dan satu lagi latihan menjejal Ha, menjarakkan ni maksudnya kita biarkan ada ruang Jejal ni maksudnya benda tu kita kumpulkan Dilakukan dalam masa yang sama Serentak ya? nah, Sebab tu kajian menunjukkan Bahawa ada perbezaan Hasil Kalau latihan tu berlaku Dilakukan secara terkumpul Ataupun dijejalkan Melalui penjejalan maksudnya satu benda yang dipelajari dengan benda yang lain satu sesi dengan sesi yang lain tu dia tidak ada jarak maksudnya masuk dalam masa sejam tu dia belajar sesi yang pertama mungkin 10 minit sesi yang kedua ah 10 minit dan sampai habis semua sesi itu berlaku serentak eh itu dia panggil menjejal Menjejal ni kita kumpulkan semua bagi latihan. Okey. Kalau menjejal. Eh, kajian menunjukkan. Ini kajian ya. Eh, kajian menunjukkan bahawa. Uh, pencapaian. Kalau kita tengok sisi pencapaian. Hanya 49%. Dia hanya boleh separuh dari apa yang telah dia pelajari. Tapi kalau kita jarakkan. Satu sesi latihan dengan satu sesi latihan tu kita jarakkan dalam tempoh tertentu. Mungkin dalam 2 3 hari, seminggu, jarak seminggu dan sebagainya. Nah ni cikgu kena apalah, cikgu kena tengoklah. Kita cikgu kena rancang. Satu, yang keduanya kita latih anak-anak itu, murid-murid kita itu supaya dia boleh melaksanakan aktiviti ni pada di, on their own. Mereka boleh melakukan dengan usaha mereka sendiri. Mereka tahu ya. Eh, latihan itu dia akan jarakkan. Sebab ini adalah sesuai dengan uh, proses pembelajaran tu. Jang apa ingatan jangka uh, ingatan bekerja, the working memory, ingatan jangka panjang yang akan disimpan, yang akan membuat perhubungan di antara satu satu perkara dengan satu perkara itu, perkara itu interconnected interrelated and the interconnected itu berlaku. Tapi kalau berlaku dalam masa yang terentak, otak kita tu, pemikiran kita tu tak mampu nak membuat perkaitan tu dengan mantap. Ha, sebab tu uh, kalau kita tengok dari segi hasilnya pun uh, tidak begitu tinggi ya. Uh, puratanya hanya 49% sahaja. Kalau kita dia belajar 1%, dia boleh dapat 49%. Tapi kalau kita jarakkan, dia agak lebih banyak. Lebih banyak. Lah. Hampir apa ni kita panggil dua per daripada apa yang dia pelajari itu dapat di diapakan balik. Ha, ya? Dapat di aplik, dapat di, dikuasai. Kalau tidak, dia hanya separuh saja. Okay? Satu per dua saja. Lebih kurang setengah lah. Setengah itu, lah dia tak dapat nak nak apakan. Itu uh, satu latihan. Eh? Jadi kita galakkan cikgu-cikgu kalau merancang latihan dan kita latih anak-anak melaksanakan latihan jarakkan. Jangan kumpulkan sentak, jarakkan. Itu satu pendekatan. Yang kedua ialah uh, latihan itu sebaik-baiknya berlaku inter uh, kita panggil interliving, eh? Uh, dia panggil interliving. Interliving ni maksudnya kita tak kita dia, dia satu lagi dia panggil penyengkatan. Kalau dia belajar satu topik ataupun satu satu topik, dia belajar topik yang sama saja. Lepas tu baru belajar topik yang lain. Itu kita panggil penyengkatan. Kita blokkan dia. Ya. Ha? Jadi latihan tu dalam bentuk blok. Kalau kita bagi soalan, kita soalan tu kita dah kalau soalan untuk tajuk satu, tajuk daripada soalan satu nombor sepuluh semua tajuk satu. Lepas tu baru kita tanya pula topik yang kedua. Contoh eh. Ah ha, itu dia panggil blok. Tapi kalau kita buat antara lembaran ini. Dia panggil interliving. Kita campur aduk kan. Kita campur aduk kan. Eh, di antara uh, topik satu, topik dua. Kemudian balik kepada topik satu. Pergi pula kepada topik dua. Kalau ada tiga topik. Ha, uh, campur kan. Ada empat topik campurkan juga. Jangan dibuat dalam bentuk apa ni. Kita blokkan dia. Topik satu, topik satu. Topik dua, topik dua. Topik tiga, topik tiga. Ya. Ha. Kajian menunjukkan bahawa jika latihan itu berlaku melalui yeah. antara lembaran itu interleaving hasilnya lebih tinggi daripada kita melaksanakan latihan itu secara penyengkatan ataupun kita blokkan dia agak rendah ya kalau kita blok kata tu hanya 20%. ya eh? 20%. tapi kalau kita laksanakan secara antara lembaran tadi interleaving maksudnya kita kita panggil campur adukkan topik-topik eh? yang telah mereka pelajari hasilnya lebih tinggilah jauh beza kan 63% lebih uh, banyak uh, penguasaan berlaku dalam uh, apa ni pembelajaran anak-anak berkenaan. Uh, jadi saya harap uh, perkongsian saya ni boleh memberikan idea kepada cikgu-cikgu macam mana cara kita nak memberi uh, sokongan eh, kepada pelajar kita supaya apa yang dipelajari itu dapat dimantapkan dan mereka boleh gunakan nanti untuk tujuan penguasaan tadi tu the mastery learning. Okey. Ha jadi cara latihan tu pun menentukan bukan bagi latihan saja tapi bagaimana latihan itu uh, diuruskan, ha uh, di dirancang itu pun penting uh, dalam apa ni untuk memantapkan uh, pembelajaran murid-murid kita, anak-anak kita ya. Eh? Uh, jadi uh, sebab itu adalah sifat Uh, otak ataupun sifat uh, apa asas kepada pembelajaran itu ya yeah? uh, makin banyak kita boleh panggil balik retrieve apa yang disimpan dalam ingatan jangka panjang untuk digunakan lebih kukuh uh, apa yang telah mereka pelajari uh, sebab tu kalau kita tengok kaedah kata dengan kaedah menghafal uh, menghafal Al-Quran pun sekarang ni dah berubah kan. Ha, kalau dulu dia hafal mengikut urutan. Ayat 1, ayat 2, ayat 3, ayat 4, ayat 5. Ha, sekarang ni, dia dah campurkan. Kita boleh tanya dia. Cuba baca ayat 4. Okay. Patah balik kepada ayat 3, 2, 1. Ha, dia orang, dia boleh buat benda tu. Maksudnya, dia punya penguasaan dia uh, lebih mantap lagi lah. Ha, daripada dia belajar mengikut urutan tadi ataupun kita panggil menggunakan pendekatan penyengkatan ataupun blok eh jadi sebenarnya banyak apa ni apa ni yang boleh kita yang kita boleh gunakan untuk memantapkan lagi pembelajaran pelajar murid-murid kita jadi yang pertama tadi saya dah terangkan latihan dia ada dua satu menjarakkan dan juga menjejalkan. Jadi sebaiknya kita cuba menggunakan uh, kaedah menjejak, menjarakkan. Kita jarakkan uh, latihan yang diberi itu. Eh, supaya memberi ruang yang cukup kepada apa da, kepada otak, kepada ingatan itu untuk menyusun dan untuk mengukuhkan kaitan dengan apa yang ada di dalam uh, ingatan jangka panjang. Kalau kita letakkan uh, serentak, takut nanti banyak benda yang akan hilang. Tak sempat nak buat connection. Tapi kalau kita pergi ruang masa, jadi dia dapat fokus. Fokusnya lebih. Dan connection, apa yang dia buat itu, dia panggil balik apa yang ada dalam ingatan jangka panjang. Itu lebih, lebih apa lagi lah. Tak banyak sangat. Eh? Sebab uh, ingatan, kita kena ingat. In memory kita, kita punya working memory kita terhad. Dia tak boleh berfikir banyak sangat benda dalam sesuatu masa. Nah, nanti uh, kalau ada kesempatan um, saya akan terangkan ada story, teori dia panggil uh, load memory. okay? Ah uh, teori tentang apa ni beban ingatan. Uh, dia kemukakan oleh John ah uh, Profesor John Sevol, eh? Sevol Dr. Robertson John Sevol telah mengemukakan satu teori. Teori dia kata uh, beban ingatan. Kalau kita faham beban ingatan tu kita tak akan men, apa ni uh, memberikan bahan terlalu banyak dalam sesuatu masa. Tapi kita akan jarakkan dan kita akan susun bahan-bahan itu, kita potong-potong dia. Bahan tu kita dia panggil dalam bahasa jejang cang-cang ya, cangkan dia, potong-potongkan dia, masuk kita susun mengikut bahagian-bahagian dan itu lebih baik daripada kita longgokkan bahan itu dalam masa yang sama. Saya ingat a uh, itu setakat itu perkongsian saya. Terima kasih di atas uh, perhatian dan eh uh, tuan-tuan cikgu-cikgu semua. Uh, mudah-mudahan apa yang saya kongsikan ni boleh dipraktikkan dan boleh memberi manfaat khususnya kepada pembelajaran anak-anak. Dan saya serahkan kepada Cikgu Merah lah untuk sesi perkongsian yang seterusnya. Terima kasih. Terima kasih, Doktor. Boleh dengar suara saya? Ah oh, boleh, boleh. Jelas. Terima kasih, Doktor. Doktor, sebenarnya hari ini Doktor dah bagi ubat kepada para guru kerana masing-masing mempunyai masalah yang sama di mana murid-murid ni dia tak boleh ingat apa yang telah diajar oleh guru. So antara perkara yang paling saya suka doktor uh, kongsikan tadi ialah teknik jejal dan jarak boleh ingat dengan senang kot JNJ jarak dan jejak eh, sorry jejal dan jarak lepas tu pengantara lembaran dan juga penyekatan first time doktor saya <laughs> mendengar konsep ni sebenarnya sebab uh, saya, saya, rasa lah doktor kalau cikgu tu dia dah ajar topik satu dia akan bagi je kerja rumah topik satu Ah uh, lepas tu dia, dia pergi topik dua dia akan lupakan topik satu dia takkan lagi cakap pasal topik satu so lepas tu kita marah budak pula itulah berapa kali cikgu nak ajar tapi you tak boleh ingat uh, lepas tu uh, saya pun uh, menanti untuk taj perkongsian taj uh, tajuk doktor iaitu load memory apa itu load memory terima kasih doktor very very useful for all of us okay uh, tanpa melengahkan masa saya nak pergi kepada perkongsian Encik al hadi cikgu al hadi okay salam sejahtera dan salam malaysia madani saya ucapkan kepada doktor Mustafa Cikgu Al-Hadi. Coincidentally, kawan saya juga. Ha, kami banyak bertemu semasa dalam platform inovasi, yes. para guru uh, dan jawatan kuasa teknikal CDL. Terlebih dahulu, saya mengalu-alukan kehadiran semua ke CDL Hornsline Session Negeri Sembilan, Siri ke-15. Cikgu Al-Hadi, you are the 15th to present. Yes. Yang terakhir ke? Okay. No, we have all no list like more Okay Okay, hoping to see you next okay. <laughs> Terlebih dahulu, saya mengambil kesempatan untuk memperkenalkan pembentang kita pada hari ini Iaitu Cikgu Al-Hadi bin Ismail dari SJKC Cungkuat Teluk Kemang Beliau akan membuat perkongsian mengenai Kit Interaktif Dapat yang akan digunakan dalam mata pelajaran bahasa Melayu Bagus Cikgu Al-Hadi, saya pun mengajar bahasa Melayu ha, Saya pun boleh gunakan Okay, according to uh, Cikgu Al-Hadi Ini untuk membantu murid menguasai Kemahiran membaca dan menulis Betul, betul. betul tak Cikgu? Betul-betul Okay, tanpa melengahkan masa Saya menyerahkan majlis kepada Cikgu Al-Hadi The floor is yours sekejap ya? Okey, baiklah. Uh, pertama sekali saya ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada saudari moderator kita pada hari ini iaitu Cik Gumira. Uh, seterusnya yang saya hormati, yang berbahagia Dr. Mustafa Abdul Majid selaku koordinator untuk CDL Uh, seterusnya, Puan Sheila yang tidak dapat hadir bersama kita pada petang ini Iaitu sebagai Koordinator CDL Negeri Sembilan Dr. Nur Azah Seterusnya, guru-guru yang saya hormati Pertama sekali, saya ucapkan terima kasih atas kesudian Guru-guru sanggup meluangkan masa untuk mendengar perkongsian Yang akan saya sampaikan pada petang ini Baik, perkongsian saya berkaitan dengan Kit Interaktif Dapat. Okey, kita teruskan dengan bahagian pengenalan. Okey, sebagai pengenalan, kita tahu bahawa dalam pengajaran bahasa asas 3M, perlulah kukuh untuk kita uh, untuk memastikan murid dapat menguasai subjek-subjek lain. Bukan setakat subjek bahasa saja, sebab kita tahu bahawa subjek bahasa ini merupakan medium kepada murid untuk mempelajari mata pelajaran yang lain. Ya seterusnya dalam pembelajaran bahasa Melayu uh, di sekolah rendah ada tiga kemahiran yang akan ditaksir oleh guru iaitu kemahiran lisan iaitu dengar tutur kemahiran membaca dan kemahiran menulis. Okey perkara ini adalah selaras dengan hasrat Kementerian Pelajaran Malaysia yang telah dinyatakan dalam dokumen standard KSSR iaitu melahirkan murid yang berketerampilan dalam berbahasa. Okey, sekiranya cikgu-cikgu ada dapati bahawa murid-murid cikgu uh, ada masalah dalam pembelajaran, jadi kita sebagai pendidik adalah tanggungjawab kita untuk mengatasi masalah tersebut. Jadi apa yang saya lakukan di sini ini adalah satu ataupun sekadar cebisan sahaja a uh, bahan yang saya hasilkan untuk membantu murid menguasai asas 3M. Okey, di sini kita lihat senario yang berlaku dalam proses penghasilan kit interaktif dapat ini. Berdasarkan PDP, murid didapati bahawa tidak dapat membaca suku kata terbuka dengan betulnya dan mempunyai tulisan yang kurang kermas serta tidak mematuhi tata cara menulis huruf dengan betulnya. Okay, jadi sini yang ini berdasarkan permahatian awal saya dalam kelas saya dapat nampak bahawa murid ada lagi yang tidak menguasai suku kata terbuka dan seterusnya ada murid mempunyai tulisan yang tidak kemas. Uh, selepas membuat tinjauan awal saya dapati bahawa kelompok murid yang memasuki tahun satu pada tahun tersebut adalah kumpulan murid. Yang tidak dapat menghadiri sesi persekolahan formal pada peringkat prasekolah uh, akibat daripada wabak COVID yang telah kita lalui pada dua tahun sebelum ini. Okay, jadi kesannya kita dapat lihat pada ketika murid memasuki tahun satu, uh, jadi kita nampak uh, murid tidak menguasai asas membaca iaitu membaca suku kata terbuka iaitu benda paling asas sekali dan mempunyai tulisan yang kurang kemas. Seterusnya kita pergi kepada fokus kajian. Jadi bahan yang saya hasilkan ini adalah untuk berfokus pada asas kemahiran membaca dan menulis. Kemudian membantu murid untuk membaca suku kata terbuka. Kemudian membimbing murid menulis huruf dengan tata cara yang betul. Dan seterusnya kita cuba untuk menarik minat murid ataupun meningkatkan motivasi pembelajaran murid terhadap uh, mata pelajaran bahasa Melayu. Okey seterusnya a uh, kit interaktif dapat ini juga uh, dapat membantu murid untuk mencapai objektif pembelajaran ikut saya uh, cuba selaraskan dengan tiga SP ini yang pertama SP 1.1.1 iaitu mengejut mengajuk dan menyebut nama abjad bunyi abjad yang kedua 2.1.1 membaca dengan sebutan yang betul dan intonasi yang sesuai dalam iaitu suku kata dan yang ketiga menulis secara mekanis iaitu suku kata. Ketiga komponen ini uh, kalau kita lihat dalam standard pembelajaran dia merupakan uh, kemahiran asas untuk ketiga-tiga kemahiran yang kita taksir iaitu lisan, bacaan dan menulis. Sekiranya guru-guru uh, dapat memastikan murid-murid menguasai ataupun mencapai uh, TPM untuk ketiga-tiga SP yang telah saya huraikan sebentar tadi secara tidak langsung cikgu-cikgu dah membantu murid untuk mencapai objektif yang telah ditetapkan dalam standard kurikulum bahasa Melayu tahun 1 iaitu objektif yang pertama ialah mengajuk dan menyebut nama abjad, bunyi abjad, perkataan, frasa, ayat yang mengandungi pelbagai bunyi vokal, konsonan, diftong, vokal berganding, digraf dan konsonan bergabung. Yang seterusnya, dalam objektif yang keempat dalam KSSR, iaitu membaca dan memahami suku kata, frasa, perkataan dan ayat dengan sebutan yang betul dan intonasi yang sesuai. Dan objektif yang ketujuh, iaitu menulis huruf, suku kata, perkataan, frasa dan ayat secara mekanis dengan kemas. Jadi ketiga-tiga objektif ini, Uh, ada tertulis dalam kita punya KSSR uh, document standard KSSR. Baik, untuk mengatasi permasalahan tersebut seperti kita lihat pada bahagian awal tadi tajuk perkongsian saya ialah kit interaktif dapat. Apa itu dapat? Dapat ini merupakan uh, akronim kepada dengar, di, a, ajuk, PA. Pandang. T. Tulis. Okey, yang ini saya gunakan untuk menguasai kemahiran membaca. Iaitu dengar dan ajuk. Kemudian untuk kemahiran menulis. Pandang dan tulis. Jadi terhasil akronim dapat. Seterusnya, kenapa saya panggil kit Interaktif? Biasanya apabila kita mendengar perkataan ataupun istilah interaktif. Kita akan fikir bahawa terdapat uh, komunikasi. Kita tidak melibatkan komunikasi sehala sahaja Tapi melibatkan komunikasi dua hala Di mana murid boleh berinteraksi Dengan kit yang saya hasilkan Okey, seterusnya Okey, dalam kit interaktif dapat ini uh, Saya masukkan dua komponen utama Yang pertama iaitu tapak untuk pembelajaran Iaitu kit interaktif dapat itu sendiri dan satu lagi ialah modul bertulis untuk kemahiran menulis. Uh, pada hemat saya, murid memerlukan uh, pengalaman yang yang betul, maksudnya murid perlu pegang pensel dengan cara yang betul uh, bukan menggunakan sebab saya dapati memang wujud satu aplikasi yang membantu murid untuk menulis, tapi me, uh, dalam aplikasi tersebut murid-murid menulis menggunakan jari. Dia maksudnya dia ikut garisan menggunakan jari. Tapi bila kita guna sesuatu kemahiran yang ataupun murid merasai pengalaman tersebut adalah lebih berkesan berbanding secara maya. Baiklah seterusnya, uh, jadi uh, dalam kajian ini a uh, saya letakkan tiga objektif utama yang saya perlu capai dalam penghasilan ini. Saya nak lihat sama ada perkara tersebut tercapai ataupun tidak tercapai pada akhir pelaksanaan tersebut. Okay, yang pertama, mengajuk dan menyebut suku kata terbuka dengan betulnya melalui kit interaktif dapat. Yang kedua, membaca suku kata terbuka dengan sebutan yang betul melalui kit interaktif dapat. Dan ketiga, menulis huruf dan suku kata terbuka dengan kemas dan mematuhi tata cara yang betul melalui kit interaktif dapat. Ya ini berdasarkan permasalahan yang kita telah kenal pasti pada peringkat awal. Jadi, uh, objektif dia kena selari. Okey, dalam pelaksanaan uh, kit interaktif dapat yang telah saya laksanakan sebelum ini, saya dapati bahawa terdapat tujuh orang murid tahun satu yang belum menguasai asas dalam 3M, iaitu empat orang murid lelaki dan tiga orang murid perempuan. Okay, jadi untuk saya kumpulkan data yang pertama saya gunakan ujian pra dan yang kedua saya gunakan ujian pasca dan seterusnya yang ketiga saya menggunakan pemerhatian berstruktur dengan senarai semak. Okey, kita lihat di sini, kita akan lihat uh, saya ada masukkan beberapa klip video untuk lihat bagaimana aplikasi Kit Interaktif dapat dalam kemahiran lisan dan membaca Cia. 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 Cua Cie Okay kita boleh lihat dalam video tersebut Kita boleh lihat murid Mengajuk bacaan uh, Suku kata yang murid tersebut Pilih sendiri Maksudnya Bukan ikut mana yang dia nak baca Dia cuma klik pada Ikon berbentuk mulut Okay seterusnya Ch, okay, dan klip yang ketiga ch, Okey, kalau kita lihat situ ada murid yang cuba membaca terlebih awal daripada maksudnya dia tidak mengajuk tapi yang disebutnya salah uh, tapi bila dia mendengar sebutan yang betul dia cuba ikut semula maksudnya dia memperbetulkan sebutan murid tersebut. Okey, seterusnya yang ini adalah contoh senarai semak yang saya gunakan untuk uh, dapatkan skor murid kita lihat kat sini maksudnya membaca suku kata ja dengan betulnya Membaca suku kata J dengan betulnya Membaca suku kata G dengan betulnya Jadi kalau murid dapat menguasai kita cuma Klikkan pada ruangan catatan Okey seterusnya Yang ini Kita lihat yang ini bahan yang saya telah kongsikan Dengan guru Pemulihan di sekolah saya Dia gunakan dalam kelas pemulihan Dan gunakan secara berkumpulan pun Boleh Okey seterusnya kita lihat dalam Kemahiran menulis Okey Oh. Jadi sini kita lihat murid pilih suku kata yang dia hendak tulis. Okey, kalau kita lihat dekat sini, murid lihat dulu ataupun pandang dahulu cara menulis huruf dengan tata cara yang betul. Maksudnya mula dari mana dan akhir di bahagian mana. Sekiranya murid kurang jelas, murid boleh klik semula pada butang merah ataupun butang play dekat situ untuk ulang semula. Murid boleh ulang banyak kali. Okey, ikut dia naklah berapa kali dia nak pun tak apa. Maksudnya dia boleh ulang sampai dia faham. Jadi dia boleh ikut dalam masa yang sama, cikgu juga boleh buat pemerhatian, cikgu tengok sama ada murid betul-betul mematuhi tata cara penulisan huruf tersebut ataupun tidak. Okay. Okey, yang ini kita lihat murid dah tulis. Okey, seterusnya ini adalah contoh hasil kerja murid. Dua murid tadi. Dekat sini kita boleh lihat. Okey, mereka tulis dengan kemas dan mengikut tata cara penulisan yang betul. Jadi, ya ini adalah borang ataupun senarai semak yang saya gunakan. Berserta, kan tadi saya dah nyatakan pada bahagian pengumpulan data, kita gunakan senarai semak berserta eh, pemerhatian berserta senarai semak. Jadi kalau murid mengikut arah yang betul cikgu tik, murid menulis pada pada garis yang betul cikgu boleh tanda. Jadi dekat situ dia telah mematuhi tata cara penulisan huruf yang betul. Okey, jadi dapatan uh, yang ini kita ada sikit pembandingan sama, uh, sebelum pelaksanaan dan selepas pelaksanaan. Okey, cikgu boleh lihat dekat sini. Uh, terdapat uh, Perubahan Banyak perubahan lah Untuk membaca Suku kata Okey Daripada cuma boleh Membaca Sepuluh Suku kata Dia lebih pergi Kepada Lima puluh lima Suku kata Yang dia boleh baca Okey Seterusnya Untuk Kemahiran Menulis huruf uh, Ada Daripada satu Dia pergi ke Dua belas Maksudnya Ada peningkatan Dekat situ Selepas Menggunakan Kit interaktif dapat ni Haa uh, kita kita boleh lihat perubahan dalam uh, hasil kerja murid dalam pemberian latihan yang ada dalam kelas. Dan sekitar pun kita boleh nampak perubahan tulisan murid. Okey, seterusnya, uh, antara kelebihan uh, kit interaktif dapat ni, uh, yang pertama, sesuai untuk murid dalam lingkungan 6 hingga 8 tahun, maksudnya bermula dari pra lagi, kita dah boleh berikan murid gunakan kit interaktif ni sebab dia mesra dia tak dia tak susah pun untuk digunakan. Yang kedua, mudah di uh, digunakan dan mudah disimpan sebab berbentuk digital cuma kita punya modul bertulis tulah yang perlu disimpan oleh guru untuk murid-murid. Sebab tu kos rendah untuk penghasilan kit ni tak memakan kos yang tinggi cuma untuk print ataupun untuk mencetak uh, modul bertulis tu cuma memerlukan sedikit modal lah untuk cetak. Okey, kemudian diberi didikan sebagai pembelajaran kendiri maksudnya murid boleh buat sendiri mungkin pada peringkat awal kita perlu uh, berikan sedikit bimbingan seperti yang kita lihat dalam perkongsian Dr Mustafa Seperti tadi pada peringkat awal uh, cikgu sebagai pembimbing maksudnya hand hand uh, ada bahagian cikgu sebagai pembimbing kepada murid kemudian kita pergi ke Uh, scaffolding sebagai perancah dekat situ dan pada uh, peringkat yang terakhir untuk pembelajaran kendiri. Okey maksudnya murid boleh laksanakan sendiri tanpa pemantauan guru. Mungkin untuk kemahiran membaca mungkin dia boleh ajuk sendiri, kemudian untuk kemahiran menulis dia boleh gunakan uh, kit ini untuk menulis dan seterusnya mudah untuk disebar luaskan setakat ini saya dah kongsikan dengan rakan-rakan saya di negeri-negeri yang lain. Uh, saya buat ada google meet hari tu uh, Untuk mereka Dan saya berikan bahan kepada mereka Melalui email Dan mereka boleh laksanakan di peringkat sekolah Dan seterusnya kit ni um, Selaras dengan hasrat kementerian pendidikan Sekarang iaitu Pendigitalan bahan pendidikan maksudnya kita uh, Mendigitalkan bahan-bahan Yang kita gunakan dalam bilik Darjah walaupun uh, Pada pendapat saya uh, Kaedah uh, ataupun teori yang kita gunakan agak tradisional Iaitu uh, Teori behaviorist Teori yang agak lama Tapi benda itu uh, agak berkesan Maksudnya kita kena uh, Biarkan murid terbiasa Dengan apa yang dia lakukan okay. seterusnya Kita pergi ke sesi soal jawab Jika ada Ataupun cikgu-cikgu memberi pendapat Ataupun penambahbaikan pun saya terima Hai cikgu. cikgu Hadi Hi. Well done A very good job Cikgu Hadi yeah. cakap Cikgu Hadi ada butterflies lah Tapi you did a very clear And concise job Cikgu Hadi ah, Kejap ni yeah, saya tanya Ada anyone Ada apa-apa soalan tak? Okay Cikgu Hadi I have a lot of things to ask you Sebab so okay. saya sangat berminat Okay Okay Uh, first Cikgu Hadi Saya ucapkan Tahniah Sebab I saw that Cikgu Hadi Ada libatkan DSKP Dalam kit cikgu So Betul. macam Yang ni Yang boleh kita gunakan Terutamanya Masa Hari I mean sorry Program orientasi Tahun satu lah Macam Betul. transisi and Transisi and that, Kan uh, uh. Uh, Saya cukup Kagum uh, so, nah. Dengan Senarai semak Cikgu Hadi Okay TikTok. Uh, So it was very nice cuma saya nak tanya cikgu Hadi lah cikgu Hadi yang senarai semak dengan modul cikgu tu cikgu Hadi memang prepare sendiri eh ah uh, ya betul cikgu saya prepare sendiri modul tersebut maksudnya that means, dalam dalam modul uh, selepas uh -huh. latihan pada bahagian belakang kita masukkan senarai semak tersebut so that means mula-mula uh, mereka akan guna kit dalam laptop lepas tu mereka buat latihan Lepas tu hmm. cikgu akan pick dalam senarai semak Betul Okay terima kasih cikgu Cikgu satu lagi saya nak tanya Saya sangat I'm so excited tengok yang Kit yang budak-budak gunakan tu Cikgu uh. sorry kalau bertanya Yang tu powerpoint ke Canva ke Ataupun what is that actually Okay yang itu sebenarnya Saya gunakan sesuatu yang Sangat basic bagi kita semua uh, Powerpoint sahaja Wah, wow. saya gunakan powerpoint saja sebab tu saya cakap memerlukan kos yang rendah tapi memerlukan kesebaran yang agak tinggi untuk kita hasilkan uh, mungkin uh, kalau nak kongsikan pun saya tak cukup masa kena ajarkan macam mana guna power button sebab saya rasa cara ini kita boleh gunakan untuk mata pelajaran yang lain seperti bahasa Cina yang memerlukan uh, Secara yang agak betul uh, Itu satu pronunciation hmm. Kemudian kita nak menulis huruf dalam bahasa Cina pun Kena ikut tata cara yang betul Jadi saya rasa kita hmm. boleh gunakan untuk uh, Bahasa Cina juga Mungkin bahasa Tamil pun sama Perlu tata cara yang betul Agar murid dapat tulis dengan kemas Betul tak Cikgu Merah? Kalau, per kalau Cikgu Hadi tak keberatan boleh tunjuk tak? <laughs> kalau tak keberatan lah Sebab uh, okay. seriously First time Okey, jap. Ada cikgu cakap boleh share ke aplikasi ke? Okey, lepas ni cikgu saya akan berikan satu Google Form untuk siapa-siapa yang berminat lah. Uh, jadi cikgu boleh sharekan maklumat dan email dekat tu nanti saya akan berikan uh, kedua-dua tapak dengan salinan lembut untuk modul. Tadi cikgu Mira minta apa? Tunjukkan. Ha. Ah. Thank you cikgu Hadi. Uh. you are actually sharing something very Pick to all of us Okay others. Wow Someone type Nur Azah Doktor I guess Ah doktor. Ah. Cikgu Hadi Sangat menarik Boleh cuba juga Untuk anak-anak kecil Umur 3 hingga 5 tahun Sabah okay. Ah. okay Ini raw version eh kita lihat dekat sini memang mm. powerpoint sahaja okay, dalam powerpoint ni saya sediakan uh, panduan boleh nampak cikgu Mira? boleh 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 nampak uh, macam ni panduan penggunaan uh, lepas tu ada tapak huruf untuk hasilkan sekejap ok macam contohnya ikon mulut ni hmm. Okey, sebab tadi kita letakkan di situ bila tekan mulut dia mengeluarkan suara, betul tak? Betul-betul uh, Okay, untuk mengeluarkan suara tu Kita tekan action dekat sini Nampak butang action Sebab kita okay. tak boleh guna hyperlink Okay, kita gunakan butang action Bila action uh, Kita pergi dekat Ada play sound Yang ini saya dah recordkan suara Masukkan dalam uh, file Nanti senang kita nak susun Macam bar, BA bar ni kita Gunakan action setting ni Masukkan dekat sini oh. Ada oh. Yang ni semua suara-suara Yang saya dah masukkan lah Jadi kita gunakan action button ni Okay Okay uh, Seterusnya untuk uh, Pencil Untuk pencil adalah Untuk kemahiran menulis Bila tekan mm. kemahiran menulis Dia akan hyperlink terlebih dahulu Okay Dia akan pergi ke hyperlink Contohnya dekat sini Okay Macam mana dia boleh Uh, Gerakkan ni pula Okay Pergi ke butang play Yang sama Kita gunakan Konsep yang sama Kita gunakan Konsep uh, Action Okay Dekat sini uh, Sekejap Oh yang ni Animation Animation Okey, lepas tu kita pilih yang sesuai lah dekat sini kita pergi ke animation pen. Ah, uh, bila tekan dekat sini kita ada effect yang ini kita boleh pilih. Kalau kita mm. tengok yang tiang untuk B tu dia mula daripada atas kan. Yes. Jadi kita kena pilih uh. line dia from top okay? supaya dia tak terbalik lah. Kalau letak from bottom nanti tulisan batang tu daripada bawah pergi ke atas nanti murid terikut-ikut. je kita pilih from top. Kemudian mm. yang lepas tu setting lagi kita guna yang trigger. On click. Grafik 31. Grafik 31 ni merujuk kepada ni. Butang merah. Maksudnya yang, yang trigger pergerakan dia apabila kita tekan butang merah. Dia akan bergerak. Tapi cikgu kena setting dekat sini. Uh, pergerakan dia continuously lah. Selepas satu pergi ke satu. Selepas satu tanpa perlu tekan butang lain. Macam macam yang pertama memang on click. Tapi yang step yang kedua aa uh, dia akan after previous kalau cikgu nampak dekat sini. Betul tak? Okey sampai lah habis ha kita guna after ya. Yeah? Cik cikgu Hadi so literally cikgu 8 cikgu Hadi ada BA bar sampai Z is a. Ya yeah, betul. Berapa masa, Cikgu Hadi? How long did you take to do this? Uh, dua hari macam tu kot. Untuk saya record dua suara hari. dan... Uh, untuk saya record suara dan... Buat animation untuk benda ni. Oh. You are super okay. lah, Cikgu Hadi. So, from where actually you got this idea or ilham to do this? Uh, benda asas saya ada pelajari semasa di IPG. Okay. Beberapa, beberapa tahun yang lalu hmm. uh, memang ada subjek TMK memang agak membantulah kita hasilkan benda ni. Maksud okay. maksud kita okay. kalau ya, yeah, kalau sebab no, pada pendapat okay. saya kalau kita bazirkan terlalu lama masa untuk seorang murid takut nanti kita tak boleh catch up murid-murid yang lain. Ah uh, kesian dekat situ. Jadi kita kena gunakan optimum ke lah masa yang kita ada maksudnya murid yang lemah ni kita masih boleh bantu dan kita masih boleh teruskan dengan murid yang cemerlang. Cikgu Hadi dari a question from Dr. Noraza. Hebat yeah, Cikgu Hadi, IPG mana tu Cikgu Hadi? Uh, saya dulu IPG Kampus Bahasa Melayu, Lembah Pantai, KL. Okay. Wow Cikgu Hadi, this is a lot of work and personally banyak cikgu-cikgu even said you should commercialize this. Ah, uh, saya hari tu ada cuba nak kan tapi belum, uh -huh. berjaya uh, belum berjaya lagi. Ah, uh. belum berjaya lagi. Ah. Sebab belum tahu prosedur yang betul macam mana nak patentkan sesuatu tapi bagi saya tak apa, kita boleh share dengan guru-guru terlebih dahulu sebab saya rasa itu lagi penting berbanding dengan keperluan peribadi tapi ilmu tu lebih penting kita untuk sebarkkan kepada semua orang yang memerlukan. Wow, wow, super great. Ini betul-betul hashtag cikgu bantu cikgu lah. betul, Maksud, uh, sebab saya rasa memang boleh kita aplikasikan untuk subjek-subjek yang lain. Even uh, hmm. untuk tulisan jawi pun boleh. Uh. English maybe kami boleh gunakan untuk phonics lah. Yes, betul. Huruf untuk phonics. dengan bunyi tu. Bunyi, ya yeah, betul. Okay. Cuma kita kena record suara And then ah uh, like Cikgu Hadi kalau suara tu kita uh, like nak, nak ambil daripada YouTube ke boleh kan? Kita kena save hmm. dulu Okay untuk suara kalau kita ambil daripada YouTube Kita akan ada satu isu apabila kita nak patternkan suatu benda hmm. sebab kemungkinan besar suara yang kita ambil daripada YouTube mungkin ada copyright dekat situ. Ha, itu dah melanggar hmm. satu. Jadi lebih baik kita gunakan suara sendiri Kita record sendiri Ataupun sekarang dah ada kemudahan Ada AI kan? Hmm. Text to speech Kita boleh gunakan kemudahan yang ada Untuk hasilkan rakaman suara hmm. Okey Cikgu Hadi Super ah. Lepas ni Cikgu Hadi nak try buat perkataan ke? Uh, hey, batu, kita, batu. kita pergi mungkin boleh pada ke bentuk kerajaan tapi saya dalam cadangan nak pergi ke KVK sebab yang ni KV suku kata terbuka kita pergi ke suku kata tertutup tapi mm. sangat banyak lah sebab BA tu saja dah berapa pecahan nanti mm, -hmm. mm betul juga and then in, saya rasa ni dah 129 slide tadi saya tengok betul tak? Ah oh, betul. betul 129 slide Hmm, oh, okay. Ni cik cikgu Anisa cakap kami cikgu komersial kan dan kami beli. Ya cikgu tak perlu komersial uh, tak perlu beli pun saya boleh bagikan secara percuma tapi cik kalau cikgu ada kesempatan cikgu boleh berikan saya feedback untuk simpanan saya sendirilah. Ah uh, itu saja. Okay. Saya saya tak nampak Ah, uh, there's any questions on the chat. Ada lagi. Uh, tapi yang paling penting uh, untuk okay. setting slideshow ni jangan lupa letak uh, Saya lupa nama terms dia. Sekejap je. Okay. Supaya dia tak bergerak apabila kita gunakan. Uh. Uh, browse at kiosk. Okay. Tapi dekat mana Okey yang ni. Kena letakkan setting ni. Browse supaya kios. Okay jobs. Ha, bila kita tekan butang next ke dia tak bergerak ke slide yang lain. Hmm. Yang Ada slide lagi? ni cik cik yeah? Hadi sangat cantik. So boleh je kalau kita print lepas tu kita letak dalam kelas pun boleh kan? Ah ha, untuk tulisan ni boleh. Ha, yang boleh. Ah yang bahagian-bahagian huruf yang bergaris ni. Ah. Ha. Ha. Ah. So at least kalau the kids Budak-budak tu selalu tengok, mereka pun boleh automatically teringat lah Kedudukan macam kan lah duduk. hmm. Macam Dr. Mustafa cakap tadi, latihan Betul Okay So, I rasa tak ada sebarang soalan okay. Tak ada? Ada soalan? Ataupun cadangan daripada cikgu-cikgu pun saya sangat alu-alukan Untuk penambahbaikan ada Kalau tak ada Cikgu. saya masukkan link lah dulu untuk mana tahu ada yang berminat untuk dapatkan kit ni saya boleh emailkan nanti hmm. Uh, kejap Cikgu Nik Lala says hebat Cikgu Hadi terbaik Cikgu Tiaga Rajin says terbaik Cikgu Hadi excellent sharing Terima kasih Cikgu okay, yang ini untuk siapa-siapa yang nak saya boleh emailkan nanti. Okay, link dah sampai. Thanks sekali Untuk sharing bahan lah, untuk perkongsian bahan. Cikgu-cikgu boleh isikan saja, nanti saya akan emailkan kepada semua yang nak. Ada lagi soalan? Saya rasa tak ada. Tak ada. Okey, eh, saya nak tengok view. Kita bagi masa Cikgu Hadi. Si sesiapa ha, boleh, yang boleh, nak boleh. isi Google form tu? Ah, ha, boleh. So saya pun nak isi. Okey, silakan. Boleh, boleh. Nanti saya dah dapat semua saya akan emailkan sekali lah. Tapi kan Cikgu Hadi, kalau maybe Cikgu Hadi boleh my This is my suggestion lah Cikgu Hadi okay. Maybe we'll kita boleh I mean How like Contohnya kalau Cikgu Hadi nak buat satu kit tu sorang-sorang It will take a very long time and you need A lot of manpower to do it So That's kalau true. maybe Cikgu Hadi dengan geng-geng Bahasa Melayu Maybe Under SJKC kan mereka ada pemufakatan, hmm. right Uh, maybe semua boleh duduk sama-sama. Maybe Cikgu Hadi ajar dulu cara buat that PowerPoint slide. Maybe satu gang buat KVK. Satu lagi geng gang buat KVKV. Lepas satu lagi gang buat I mean like perka I mean uh, ayat. So kalau macam tu I think Cikgu Hadi dah boleh dapat one solid bahan lah. Tak ambil air, tak ambil air. Cepat, cepat, cepat. cepat. So Cikgu Hadi can get one solid material dah lepas ni. Hmm. And I think you guys boleh sell it lah Cikgu. Seriously. Seriously kena dapatkan prosedur yang betul macam mana kita nak dulu -kan dululah. Hmm. hmm. Baru kita boleh pergi ke next step. Dan mungkin kita kena kembangkan terlebih dahulu supaya lebih hmm. banyak. Hmm. Dan Cikgu cakap tadi dah pergi ke satu tahap satu tahap yang lain. So kan kalau selalunya kita tengok yang saya tak tahu lah akan ada CD semua tu kan. Mm. Uh, so Cikgu Anissa uh, si, terima kasih perkongsian Cikgu Hadi awesome. Terima kasih okay. Anissa. Okay, I think. Yeah. Anyone got any question? Ada sesiapa nak bertanya sesuatu? Dah isi ke link yang Cik Hadi beri? Jangan lupa orang bagi free, dia pasti berbayar. Kita untuk dapatkan maklum balas daripada cikgu-cikgu di sekolah lain. Lepas tu saya tak kisah untuk berkongsi bahan-bahan. Ada lagi? atau siapa soalan sebarang pertanyaan betul betul kasih, Cikgu. Hadi usually kan kita akan tengok memba uh, membaca dan menulis saja kita takkan tengok mendengar jarang hmm. betul tak dalam betul. betul dalam language selalu akan tengok uh, membaca dan menulis kita jarang tengok mendengar so this is very nice tapi tadi dalam video tu budak tu mendengar So And at ajuk. the same time, dia sebut balik benda, sorry dia hmm. ajuk balik benda tu hmm. Okay Sebab kan mengajuk merupakan satu daripada uh, Kemahiran lisan Yang kita tak hmm. say kan hmm. Hmm. Dalam PBD kan Betul okay. So kalau tak ada soalan uh, Saya sebenarnya tengah menunggu Jawatan Kuasa CDL Post Google Form Kehadiran Okay, tapi mungkin kita boleh apa tu? Yuk, kita ambil gambar lo, masing-masing. Ah, okay. Padahal. Okay, everybody on your camera. Gundik, cakap apa tadi. Buka kamera kita nak ambil gambar. Ah, uh, untuk yang berada di dalam ah uh, sesi kali ini boleh buka untuk kita ambil gambar kita sudah masuk sesi bergambar jadi dialurkan untuk cik cikgu untuk muka gambar masing-masing lah Alhamdulillah hari ini penyertaan baik, kita baik, baik. dalam 25 27 tadi kita nampak jadi insyaAllah uh, mungkin dalam 30 saat lagi saya ambil gambar lah baik kesana dengan cik cikgu untuk muka kamera Encik Cikgu Hadi boleh kongsi cara nak hasilkan kit dapat dalam CD tu InsyaAllah boleh kalau ada diberi peluang dan kesempatan Dr. Nurazah ya doktor saya akan cuba untuk patternkan lah terlebih dahulu alright, uh, masing-masing boleh saya rasa sedia sudah jadi kita ada satu panel ya. jadi kita akan uh, senangnya lah kita ambil gambar kita ada satu sedia, satu, dua, tiga satu, dua, tiga sekali, satu, dua, tiga Alright, thank you. Saya akan upkan Google Form kehadiran sebentar lagi Okay, Google Form dah sampai So, cikgu-cikgu boleh isi Google Form ya Bawatan Kehadiran untuk CDL Seri CD ke-15 Ambil masa isi kehadiran dulu Cikgu Hadi Yes. Yeah. I think Cikgu Hadi you have to do a second session lah Cikgu Hadi. Ajar us to do slide by slide. So Kalau slide. Oh Cikgu, uh, Cikgu Hadi ajar laju sangat Dan we are not like not Bila I'm not very good at technology. Okay. And I see that saya guna PowerPoint biasa je. Cikgu Hadi like go so into the PowerPoint yang bahagian-bahagian yang cikgu Adi tu je tak pernah pun saya tengok. Tak tahu dah tak pernah buka. Okay. Nanti dah okay, saya kita cuba. Mana tahu ada kesempatan saya boleh share. Kita pun sama-sama buat satu contoh lah. Ah ya. Yeah. Betul. One by one. Maybe maybe you adjust slide by slide. Okay first buat background. Then hmm. lepas tu nak isi sound. So. Boleh-boleh. Cikgu Ali please don't stop I'll be waiting to see your next poster. So I I really nak belajar nak buat benda ni. Sebab so, satu I'm not a Canva person I'm a PowerPoint person. Hmm. The first time saya tengok PowerPoint tu become so interactive. Ha you see Cikgu Anissa pun setuju with me. Cara buat okay, berperingkat. Boleh boleh. Tadi pun saya Thanks. macam, macam Thanks, agak. Macam agak Anissa sebab dah lama buat kan jadi macam lupa ha. Okay Nanti Super. next time saya plan lagi terancang lah supaya cikgu mudah faham apa langkah-langkah Cikgu Hadi namakan cik, perkongsian Cikgu Hadi step by step <laughs> tu dapat uh, uh, okay. Okay, boleh, ha. boleh. saya bagi nama dah okay, dia, terima saya kena kredit kat Cikgu Mira lepas ni untuk nama okay, okay. Okay. Puan Sheila will be very happy. Please do. Okay. Saya rasa semua dah, dah isi. Google Form kehadiran. And again, Cikgu Hadi, thank you. Terima kasih, Have, eh, I, I know all the butterflies already fly out already. Nah. You did a superb job. I'm waiting for the second round. You too. Okay. Okay thank you everyone have a nice friday and have a nice weekend take care bye bye thank, thank you CDL thank you resident technical sudah set up tempat wow. for sharing hari ini okay. okay okay terima kasih semua meluangkan masa